Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad al-fatihi lima ulik wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi miqdarihil azim. Bismillahirabbil azim wa rasulil karim wal malaikatil muqarrabin. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, khudh bi yadi qalat hilati adrikni. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dapat peluang untuk kita ini sambung pembacaan kitab Syama'il Muhammadiyah. Setelah hampir 2 minggu lah kita tidak membuat bacaan Syama'il, dan insyaAllah hari ini kita akan sambung balik lah, dan pada hari-hari yang seterusnya juga. Kita dah selesai 27 bab daripada kitab ini, dan insyaAllah pada tengah hari ini kita masuk pada bab yang ke-28 berkenaan dengan ucapan Rasulullah SAW sebelum dan selepas makan. Qala mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa barakatihi fid darain amin. Ma ja'a fi qawli Rasulillah SAW qabla ta'am wa ba'da ma yafrughu minhu. Ucapan Rasulullah SAW sebelum dan juga selepas makan. Jadinya inilah bab ini nak menceritakan ataupun membentangkan kepada kita hadis-hadis berkenaan dengan apa yang Nabi SAW ucapkan sebelum makan dan juga selepas makan. Termasuk juga bukan sekadar makan lah, termasuk juga minum sekali. Makan dan minum lah maksudnya. Agar membaca bismillah manakala membaca alhamdulillah selepas makan. Jadinya ucapan Nabi SAW itu sebelum makan Nabi akan mulakan dengan membaca basmalah, membaca bismillah, dan diakhiri dengan ucapan alhamdulillah. Hadis yang ke-178. Kita masuk kepada hadis yang ke-178 berkenaan dengan keberkatan makanan yang disebut nama Allah. An Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu qala kunna 'inda an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman faqarraba ta'aman falam ara ta'aman kana a'zama barakatan minhu awwala ma akalna wala aqalla barakatan fi akhirih. Qulna ya Rasulullah kaifa hadha? Qala inna dhakarna isma Allahi hina akalna thumma qa'ada man akal walam yusammillaha ta'ala fa'akala ma'ahu syaitan. Jadinya maksud ataupun terjemahan daripada hadis yang kita bacakan tadi diriwayatkan daripada Abu Ayyub Al-Ansari. Daripada Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu, beliau menceritakan, kami bersama Nabi SAW pada suatu hari, lalu dihidangkan suatu makanan kepada kami. Aku tidak pernah melihat makanan yang paling besar barakahnya daripada makanan tersebut pada permulaan kami memakannya. Sebaliknya pula, aku tidak melihat makanan yang paling kurang barakah daripada makanan tersebut pada akhir kami memakannya. Kami bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, bagaimana boleh berlaku begini? Yakni makanan itu pada permulaannya banyak barakah, tetapi pada akhirnya barakah itu semakin kurang. Ini sahabat tanya kepada Nabi, kenapa boleh jadi macam ni ya Rasulullah? Mula-mula makan, barakah makanan tersebut banyak, tapi bila akhir-akhir itu barakah makanan itu berkurang. Kenapa berlaku ni? Kata sahabat. Jawab Nabi SAW, kita telah menyebut nama Allah ketika kita mula makan. Namun di pertengahan ketika makan itu
ada orang yang baru duduk dan ia makan tanpa menyebut nama Allah, maka turut makan bersamanya syaitan, menyebabkan makanan itu hilang barakahnya. Jadinya hadis ni ni kita nak buat dia punya kronologi dulu, step-step dia dulu untuk kita faham. Jadinya hadis ni nak menceritakan sahabat Nabi bersama sahabat sedang menikmati makanan. Sedang makanlah, Nabi bersama sahabat sedang makan. Pada permulaan makan, pada inilah awal mereka makan itu, terasa keberkatan makanan tersebut. Ada berkat daripada makanan tersebut. Makanan tersebut, keberkatan itu dirasai oleh sahabat, termasuk Abu Ayyub Al-Ansari tadi. Itu pada permulaan makan. Namun ketika penghujung makan, ketika macam dah nak habis makan, terasa pula mereka ni, para sahabat rasa keberkatan makanan itu semakin berkurang. Jadinya apabila sahabat ni bertanya kepada Nabi, kenapa makanan yang kita makan ni pada awalnya itu barakahnya terasa banyak, tetapi bila dah akhir-akhir ni keberkatan ataupun barakahnya itu semakin berkurang, jadi sikit. Mereka tanya kepada Nabi. Kemudian Nabi SAW menjawab, terdapat orang baharu yang turut serta makan bersama kita tanpa membaca bismillah. Jadinya ketika pertengahan makan itu ada orang baru datang dan dia makan terus tanpa membaca bismillah. Maka ia mengundang syaitan untuk makan bersamanya. Disebabkan apa? Disebabkan orang yang baru datang tadi makan tanpa membaca bismillah, maka syaitan makan bersama dengan dia. Maka syaitan makan bersama dengan orang tersebut. Dan disebabkan itulah keberkatan makanan yang pada awalnya para sahabat merasakan banyak barakah, tetapi pada pengakhirannya para sahabat merasa keberkatan itu hilang. Disebabkan apa? Disebabkan ada seorang yang baru datang makan bersama mereka ini masuk makan tanpa membaca bismillah. Jadinya syaitan makan bersama dia dan keberkatan makanan itu pun hilang. Itu dia punya yang nak disampaikan kepada kita lah, punya cerita di sebalik hadis ni. Apa yang nak disampaikan kepada kita. Jadinya apa yang kita boleh ambil pengajaran, yang kita boleh ambil daripada hadis ni? Dia ada banyak pengajaran. Ada 3 pengajaran. Yang pertamanya, hadis ni menunjukkan bahawa disyariatkan kepada kita ini sebagai umat Islam untuk mengucapkan bismillah sebelum makan, dan ini menjadi faktor terhasilnya keberkatan daripada Allah untuk makanan yang kita makan. Ni memang disyariatkan kepada kita ni umat Islam untuk membaca bismillah, untuk mengucapkan bismillah sebelum kita makan. Sebabkan apa? Disebabkan dengan kita membaca bismillah itu kita mulakan sesuatu perkara dengan menyebut nama Allah. Bismillah dengan nama Allah. Itu menyebabkan makanan yang kita makan itu akan terhasilnya keberkatan. Sebab itu kena baca bismillah sebelum kita makan. Perhatikan apabila ditanya kepada Nabi mengapa makanan yang akhir tidak seberkat makanan pada awal, yakni ketika mula-mula makan. Apa yang Nabi SAW kata apabila ditanya kenapa makanan pada awalnya ini ada keberkatan tapi pada akhir tidak ada keberkatan? Sahabat tanya kepada Nabi. Apa yang Nabi jawab? Nabi menjawab, kerana ada orang yang datang makan kemudian tidak membaca bismillah menyebabkan syaitan turut makan bersamanya, lalu hilanglah keberkatan makanan tersebut. Jadinya Nabi kata ada orang yang datang makan bersama kita tidak membaca bismillah, dan itu menyebabkan syaitan makan bersamanya dan menyebabkan juga makanan tersebut hilang keberkatan. Jawapan Nabi itu nak menunjukkan kesan membaca bismillah kepada terhasilnya keberkatan makanan. Apabila kita membaca bismillah sebelum kita makan, maka makanan itu akan menghasilkan keberkatan. Itu yang keduanya. Yang kedua, apa pengajaran yang kita boleh ambil? Berdasarkan hadis yang kita bacakan tadi lah, kelebihan membaca
bismillah sebelum makan sudah terhasil dengan sekadar bacaan bismillah tanpa kita menyebutkan Ar-Rahman Ar-Rahim. Cukup kita baca bismillah. Itu sekadar cukuplah. Walaupun tanpa kita menyebutkan bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim, walaupun kita tak sebut perkataan Ar-Rahman Ar-Rahim pun, itu sudah memadai untuk menghasilkan keberkatan kepada makanan yang kita makan. Namun yang sempurnanya adalah dengan kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca penuhlah Bismillahirrahmanirrahim. Jadinya menurut ulama, sunat bacaan bismillah itu dikuatkan supaya dapat didengari oleh orang lain dan untuk memperingatkan mereka. Jadinya sunat untuk kita baca bismillah itu dengan kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Supaya apa? Supaya orang yang berada berdekatan kita itu dengar apa yang kita cakap dan kita ingatkan mereka juga untuk membaca bismillah sebelum makan. Itu yang ketiganya. Yang ketiga, pengajaran yang kita boleh ambil adalah menurut pandangan Imam Syafi'i. Menurut pandangan Imam Syafi'i, jika sekumpulan orang menikmati satu makanan secara bersama ataupun serentak, jadinya ada kita ini sekumpulan orang menikmati makanan secara beramai-ramai, makan secara beramai-ramai, memadai dengan seorang daripada mereka membaca bismillah. Sebelum makan tu dah kumpul ramai-ramai nak makan samalah, cukup seorang membaca bismillah. Cukup seorang daripada mereka itu membaca bismillah. Dengan itu gugurlah tuntutan membaca bismillah daripada yang lain yang turut hadir ketika bismillah itu dibaca, dan syaitan tidak dapat makan bersama mereka. Jadinya sebelum makan kan orang-orang dah bersedia lah. Orang dah bersedia dekat depan hidangan masing-masing. Cukup seorang saja membaca bismillah. Cukup seorang saja membaca bismillah, dan itu gugurlah tuntutan untuk orang lain membaca bismillah. Tapi dia kena serentak lah. Dia kena duduk bersekali, dan cukup seorang yang membacakan bismillah. Adapun jika ada yang terlewat hadir, yakni ia hadir setelah bacaan bismillah. Adapun orang yang datang kemudian daripada bacaan bismillah tu, dituntut ke atasnya membaca bismillah, dan jika ia tidak membaca bismillah, syaitan akan menumpangnya makan. Jadi orang yang lewat hadir, orang yang datang kemudian, setelah orang lain makan lah, dia datang kemudian, dia datang ketika pertengahan makan, dia kena baca juga bismillah untuk dirinya. Kalau dia tak baca, maka syaitan akan makan bersama dengan dia. Hal ini sekaligus akan menjejaskan keberkatan makanan daripada rakan-rakan lain yang ditumpanginya. Jangan disebabkan kita ni datang lambat dan kita makan tanpa membaca bismillah, makanan yang kita makan bersama dengan orang lain itu akan hilang keberkatannya disebabkan kita tidak membaca bismillah. So kita tak nak perkara itu berlaku, maka orang yang datang lewat kena datang sebelum makan, dia kena baca bismillah. Tu yang kena itu yang perlu dilakukan lah. Situasi yang kedua inilah yang difahami daripada hadis di atas. Jadi situasi yang kedua ni, yang kita orang yang terlewat hadir ni, itulah yang menjadi explanation kepada hadis yang kita bacakan tadi. Tu. Dan insyaAllah kita baca lagi satu hadis, yakni bacaan ketika terlupa membaca bismillah. Kalau kita ini makan kemudian kita terlupa membaca bismillah, apa bacaan yang kita perlu baca? Apa yang kita perlu buat? Hadis yang ke-179, An Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza akala ahadukum fanasiya an yadhkura Allah ta'ala ala ta'amih falyaqul bismillahi awwalahu wa akhirahu. Diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha. Diriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Beliau menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang daripada kamu makan dan ia terlupa menyebut nama Allah Ta'ala ke atas makanannya, bila seorang tu makan
dan dia terlupa untuk menyebutkan nama Allah ke atas makanannya, maka ia mengucapkan bismillahi awwalahu wa akhirahu, dengan nama Allah untuk permulaan makan dan pengakhirannya maksudnya. Jadi sebelum kita dah makan tapi kita terlupa nak baca bismillah, maka dia bacalah bismillahi awwalahu wa akhirahu, dengan makna dengan nama Allah untuk permulaan makan dan pengakhirannya. Jadinya hadis ni nak mengajarkan kepada kita apa yang perlu kita buat jika kita terlupa membaca bismillah pada permulaan makan. Apa yang kita perlu buat bila kita terlupa nak baca bismillah pada permulaan ketika makan. Jadinya kita teringat, tadi aku lupa baca bismillah masa awal-awal. So apa yang dia perlu buat? Dia kena baca bismillahi awwalahu wa akhirahu. Bismillahi awwalahu wa akhirahu. Dia kena baca tu. Dengan bacaan tersebut kita mengembalikan nama Allah untuk makanan yang telah dimakan dan yang bakal kita makan. Kita kembalikan nama Allah untuk apa yang kita telah makan dan apa yang kita akan makan kejap lagi. Itu. Dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW menceritakan apabila seorang hamba menyebut bismillah tersebut, syaitan yang tadinya makan bersamanya disebabkan ia terlupa membaca bismillah pada awal, akan memuntahkan kembali apa yang dimakannya. Jadinya dalam hadis yang lain menyatakan apabila ada seorang hamba itu, apabila seorang manusia itu dia lupa untuk membaca bismillah pada awal dan dia membaca bismillahi awwalahu wa akhiruhu, maka syaitan yang makan bersamanya ketika mana dia terlupa nak baca bismillah tadi, apabila dia baca bismillahi awwalahu wa akhirahu, maka syaitan tadi akan memuntahkan kembali makanan yang dimakan oleh syaitan tu lah. Syaitan tu dia akan muntah kembali apa yang dimakan tadi tu. Jadinya yang kita boleh ambil pengajaran daripada hadis ini, apa yang kita boleh ambil adalah kita kembali mengingati Allah sebaik kita ini menyedari bahawa kita telah melupainya. Kita ini kembali untuk ingat Allah, kita kembali untuk mengingati Allah sebaik saja kita sedar bahawa kita telah melupai Allah. Ini. Saat kita lupa kepada Allah, saat itulah syaitan akan menerpa kita. Kalau kita ini lupa kepada Allah, maka syaitan akan menerpa kita. Syaitan akan menerpa kita. Sebab itu apabila kita terlupa saja untuk mengingati Allah dan kita sedar bahawa kita ini sedang terlupa mengingati Allah, maka cepat-cepatlah kita ini mengingati Allah. Kembalilah kita ini untuk mengingati Allah. Apabila kita kembali mengingati Allah, syaitan akan berundur daripada kita. Bila kita dah ingat Allah, maka syaitan akan berundur daripada kita. Dia akan takut untuk mendekati kita lah. Ini walaupun hadis yang kita bacakan tadi, khusus ketika makan, tetapi ia memberi pengajaran umum lah untuk semua keadaan dalam hidup kita. Dan walaupun hadis tadi katakan kalau kita terlupa baca bismillah pada awal makan dan kita teringat ketika makan tu kita lupa baca bismillah pada awal, maka kita bacalah bismillahi awwalahu wa akhirahu. Sama juga macam kita ini kita telah lama hidup dalam keadaan kita melupai Allah, tetapi ada satu ketika itu terdetik dalam hati kita ini, kita sedar bahawa aku ni dah lama tak ingat Allah, aku ni dah lupakan Allah. Maka cepat-cepatlah kita kembali mengingati Allah Subhanahu wa ta'ala. Memang manusia ini, memang kita ini lemah, dan kita ini tidak luput ataupun tidak lari daripada lupa, tidak lari daripada kita ini melupakan Allah. Maka apabila kita tersedar sahaja daripada lupa tersebut, maka perlulah kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah yang nak disampaikan dalam hadis ini. Walaupun hadis ini menceritakan tentang lupa baca bismillah pada awal makan, tetapi kita boleh ambil pengajaran untuk perkara-perkara yang umum, perkara-perkara yang kita lakukan di atas muka dunia ni. Kita lupa Allah,
Dan apabila kita telah sedar bahawa kita ini sedang melupakan Allah, maka kita kembalilah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadinya setakat itu saja perkongsian hadis Syama'il Muhammadiyah pada tengah hari ini. Moga-moga ada manfaatnya lah untuk kita semua. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.